Lo yu baru lo tak? Bol garam tak yu baru? Tipak aja orang ni kalau tak? Kira dulu awak sana dia? Ia bantah di mana? Kau ni apa? Sungur pakai ya, iya teh. Dear teh, kaji kau sungur. Big mistake banda. Thulo hai na ye ta derai thulo ni. Tuh, nih pamusah. Tuh,